Okay, hai, selamat malam dan sejahtera. Okay, hari ini saya nak ajar saya untuk create outline bagi printing, untuk bagi hantar printing. So, seperti mana kita tahu, selalu bila kita hantar printing, dia akan missing font ataupun, dia akan missing font. Bila dia nak print tu, dia akan tulis itu missing font dalam PDF tu dan apa. So, kat sini saya akan ajar macam mana untuk create font secara senang. Kat sini kita dah ada shortcut key dia, iaitu Ctrl C, Ctrl A, Ctrl Shift O. Okay, right. First of all, kita kena ada font. So, saya dah select font saya dah. Okay. Saya online kan dulu. Alright, kat sini kita dah dapat ada punya font. Walaupun kita hantar logo sekalipun, selalu logo tu dia akan ada tulisan font Calibri either lah, sebab kita akan guna font. And then kita tak create outline. So bila dia print, bila dia nak print ataupun dia nak buat untuk keluarkan output, so dia akan hilang font tu. So macam mana tak nak bagi hilang, kita kena buat outline. So kita kena create outline tu. And then macam mana kita nak create outline? Okay, kat sini saya dah tunjuk di sini shortcut dia. Shortcut key, Ctrl C, Ctrl A, Ctrl C. Okay, first of all, kita Ctrl C, kita akan select font. So, kat sini kita boleh select font. Dia akan keluar panel font. Kita boleh select font. Okay, saya dah select ITC. Okay, font ni semua you boleh download dekat download font di www.font.com atau www.freefont.com. So, kat sini kita just credit kat dia punya outer dia. Okay, outer dia. Alright. So, first of all, kita kena select all. Ataupun kita just klik font yang kita select, font yang kita pilih tu. And then kita tekan Ctrl Shift O ataupun right click, create outline. Alright. And then satu lagi, kadang-kadang kita terlupa yang ada font lain dalam satu panel ni. Dalam satu box besar ni, kita lupa ada letak sini kat sini. So kita kena select all. Okay, untuk select all, kita tekan Ctrl A and then Ctrl Shift O. So kat sini dia akan select semua and then dia akan create outline semua sekali. So kita boleh save and then kita save dalam bentuk PDF atau apa-apa jenis bentuk dokumen untuk kau nak. So nanti bila kita dah nak hantar printing tu dah tak ada masalah. Okay, itu je lah. Alright. So semoga bermanfaat apa yang saya beritahu ni, and please subscribe. Bye.